Rancangan Malaysia ke-12 mensasar RM258 bilion jumlah purata pelaburan swasta setiap tahun sehingga 2025. Ke arah itu, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata asas ekonomi negara akan diperkukuh menerusi usaha menggalakkan perdagangan dan pelaburan terbuka, telus serta mesra perniagaan. Kerajaan akan meratifikasi Perjanjian Kerjasama Ekonomi Komprehensif Serantau RCEP dan Perjanjian Komprehensif dan Progresif bagi Perkongsian Trans-Pacific CPTPP yang akan memberi akses pasaran lebih luas kepada industri tempatan. Penekanan kepada pembangunan pertumbuhan sektor baru juga sejajar usaha MITI, termasuk pembangunan revolusi perindustrian keempat, elemen alam sekitar, sosial dan tadbir urus, industri halal dan aero angkasa. Turut diberi keutamaan usaha memperkukuh ekosistem bagi pembangunan kenderaan cekap tenaga serta membantu perusahaan mikro kecil sederhana mengadaptasi perniagaan mereka kepada automasi, teknologi dan digitalisasi.